Hai, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, kita berjumpa lagi pada hari ini, hari kedua persekolahan sesi 2021. Hari ini 21 hari bulan 1 2021, hari Khamis. Jadi hari ini adalah merupakan sesi kedua pengenalan murid tahun 1 berkenaan dengan SK Perempuan Bandar Keluang. Okey, bersama cikgu lagi, kita akan, sebelum kita hari ini meneruskan sesi hari kedua, suka cikgu nak mengingatkan berkenaan dengan apa yang kita dapat pada hari semalam. Okey, cikgu nak tanya berkenaan dengan barisan pentadbiran. Ingat lagi tak semalam? Ingat? Okey. Sekarang cuba lihat di sebelah saya ni. Beliau merupakan, siapa boleh ingat? Okey. Siapa yang boleh ingat? Ya, Puan Mazwin Ahmad Kamil. Beliau ni siapa? Okey, beliau merupakan guru besar SK Perempuan Bandar Keluang. Okey, murid-murid, guru besar ni merupakan adalah ketua yang mentadbir di SK Perempuan Bandar Keluang. Okey, dah ingat? Okey, ingat betul-betul muka beliau? Okey, kita beralih kepada yang kedua. Siapa beliau? Siapa nama cikgu ni? Ingat tak? Okey, siapa ingat? Cikgu nak tengok siapa yang ingat. Ya? Yeah? Okey, cikgu dengar. Cikgu Sazli bin Saiman. Okey, beliau ni merupakan guru penolong pentadbiran ataupun biasa orang panggil apa? Guru penolong kanan satu. Lagi pendek orang panggil GPK 1. Okey, beliau ni merupakan orang kedua selepas guru besar. Sekiranya guru besar tiada di sekolah, beliau yang akan menggalas tugas guru besar dan segala yang menguruskan guru-guru, jadual waktu, semua bilik-bilik khas, silibus kurikulum di bawah pentadbiran beliau, Cikgu Sazli bin Saiman. Okey, semua ingat muka dia? Okey, kita beralih kepada yang ketiga. Okey, yang ketiga ni agak-agak sama tak muka dia dengan cikgu. Okey, siapa nama cikgu ni? Siapa ingat? Okey, kalau tak ingat, cikgu tak tahulah sebab beliau banyak keluar semalam tu. Okey. Okey, nama beliau adalah Cikgu Ahmad bin Robi. Pendek nama dia kan. Guru penolong kanan hal ehwal murid. Beliau akan menjaga berkenaan dengan disiplin, kehadiran, sahsiah murid. Okey, banyak lagi yang di bawah pentadbiran beliau berkenaan dengan kamu semua murid. Bantuan. Jadi keraplah, kamu akan kerap berjumpa dengan beliau. Okey, seterusnya, perempuan. Siapa nama cikgu ni? Ya? Yeah? Cikgu Hajah Hayati binti Munajat. Siapa beliau ni? Okey. Cikgu Hayati ni adalah cikgu guru penolong kanan kokurikulum.
yang akan menguruskan berkenaan dengan aktiviti-aktiviti luar dan dalam bilik darjah berkenaan dengan co-curriculum, pertandingan, sukan, semua di bawah beliau. Seterusnya, yang akhir, barisan pentadbir yang terakhir adalah Cikgu Ibrahim bin Khamis. Cikgu Ibrahim mengurus berkenaan dengan pendidikan khas, guru penolong kanan pendidikan khas. Jadi semua pentadbiran pendidikan khas adalah di bawah urus tadbir beliau. Okey, kita dah ulang kembali kelima-lima peneraju SK Perempuan Bandar Keluang. Saya akan membawa murid-murid semua hari ini lebih dekat lagi berkenaan dengan sekolah. Semalam kita tengok yang luar bangunan, okey, di mana lokasi bangunan A, B, C, kantin dan makmal. Hari ini cikgu akan bawa terus murid-murid semua ke dalam bilik darjah. Tetapi hari ini merupakan bahagian pertama bagi video tayangan hari ini, kerana tayangan video hari ini ada dua bahagian, iaitu hari ini bahagiannya adalah dalam bahasa Inggeris, dan hari Ahad nanti kita akan melihat video yang sama tetapi dalam versi bahasa Melayu. Okey, untuk tidak melengahkan waktu lagi, kita bersama dengan Cikgu Hajah Seri Murni yang akan membawa semua ke dalam bilik darjah dan bilik-bilik khas yang bakal kamu semua lawati. Okey, saksikan. Assalamualaikum and a very good morning to everyone. My name is Puan Hajah Sri Murni binti Ali. I am the class teacher of One Innovative. This is the year one innovative classroom. This is where we are going to study during the school days. Let me remind you, there are some classroom rules that you have to follow. Number one, you must have a distance within your friends. Number two, you must always wear your mask properly. Number three, you must use your own stationery. Number four, you must always sit at your own places. Number five, you must sanitize your chairs and desk before going home. Let me take you to walk around the school. This is the toilet. It is on the second floor of the same building. Only one pupils are allowed to go during the MCO. This is the canteen. This is the place we can buy foods and eat during recess. But during the MCO, we can only buy the foods at the canteen and eat in the classroom. This is the science lab. This is the place we study science and do the science experiment. This is the school office. This is where the headmistress and the GPKs have their own rooms and do the school affair. This is the library. This is where you can read and borrow books, especially storybooks. This is the school hall. It is named Seri Kandi Hall. This is where we have an assembly every Sunday morning. This is the art room. This is where we learn arts. This is the music room. This is where we learn music. This is the computer lab. This is where you learn to surf the internet. Remember, there are rules to be followed in every room.
all the teachers can't wait to meet you. Stay safe. See you then. Bye. Alhamdulillah, sesi kedua pada hari ini berjalan lancar. Pada minggu hadapan, kita akan dengar pula dalam versi bahasa Melayu. Dua hari bercuti, hari Jumaat dan hari Sabtu. Harap semua menjaga kesihatan. Kalau tidak perlu bergerak, duduk di rumah. Kita jaga kita. Sentiasa jaga penjarakan sosial. Kerap basuh tangan. Berjumpa kita pada minggu hadapan, hari Ahad, 24 hari bulan 1 2021, merupakan hari ketiga persekolahan bagi sesi 2021. Bye. Assalamualaikum.